Hai, Assalamualaikum, nama ku and welcome back to my YouTube channel. So, untuk konten kali ini, aku akan ulas pasal aku punya DualSense PS5. Sebab apa? Sebab sebenarnya, uh, aku ada dua controller DualSense ni. Sebab aku langgan daripada Maxis, dia akan datang satu separately dan satu lagi dengan konsol. Yang dengan konsol tu memang okey lah. Sampai sekarang dah nak masuk hampir satu setengah tahun aku pakai tak ada masalah. Cuma masalah yang aku beli separately itu dia ada masalah. Yang pertama aku ada masalah dekat aku punya L2. Yang tu memang known issue. Ya kalau kau cari dalam community PS5 memang diorang cakap known issue. So dalam warranty aku sempat claim sekali. Cuncun -cun habis setahun warranty sebab aku memang tak tambah memandangkan harga tambahan tu adalah RM300 bersamaan dengan satu controller baru so aku decide untuk tak tambah aku punya warranty so end up apa yang jadi adalah aku punya USB-C ni dah tak boleh charge ha. dia boleh charge pada awal-awal tu sedikit loose dan akhirnya tak boleh charge dan problem dia pula bila aku hantar dekat warranty apa yang diorang cakap diorang hanya terima barang-barang warranty walaupun aku nak bayar diorang tak nak terima so dia macam lebih prefer untuk aku pergi beli controller baru mungkin kos gantian tu lebih murah ataupun lebih mahal, aku pun tak tahu so, aku pun try google, google, google dan akhirnya aku jumpa solusi yang terbaik yang mana ada option lain untuk charge dual sense ni iaitu melalui berdekatan dengan 3.5mm audio jack ni dia ada terminal dekat situ so, korang boleh guna benda tu untuk charging Barang yang aku nak ulas ni pun ada sedikit insiden juga. Barang ni sebenarnya aku baru dapat petang tadi. Uh, aku tengok dalam notifikasi aku punya Shopee tu dia cakap barang ni dah sampai. Tapi bila aku keluar rumah setengah jam kemudian aku tengok barang tu tak ada. So aku panik, mungkin ada orang ambil atau memang betul-betul barang tu tak sampai. So aku masuk balik dalam rumah aku buka aplikasi Shopee aku dan aku buka kes untuk minta refund daripada seller mungkin seller boleh bantu aku dalam hal ni dan aku juga ada try call uh, kurier berdekatan untuk dapatkan maklum balas tapi gagal sebab pukul 5 dah memang nak tutup semua orang sibuk nak balik memang takkan dapat lah so aku pun macam kecewa lah End up aku cuba husnuzon dan keluar sekali lagi kat rumah untuk check di mana barang tu. Aku check dekat bawah kereta aku kat Porsche and then aku juga check dekat kereta aku yang dekat luar pagar tu. Tapi still tak ada. Akhirnya aku rasa terdetik untuk buka aku punya peti pos. Yalah, barang sebesar tu aku tak rasa dia mustahil untuk masuk sebab aku punya peti pos tu memang muat-muat je untuk surat ataupun apa-apa dokumen yang tebal sikit macam ni je. Tapi dia boleh masuk benda tu. So bila buka rupanya benda tu ada kat dalam. So lepas tu aku tengok balik WhatsApp aku rupanya kurier tu ada hantar aku WhatsApp yang mengatakan barang aku dah letak dalam peti pos. So aku nak minta maaf banyak-banyak kerana berprasang ketidakbaik terhadap hantar kurier tu dan semoga dimurahkan rezeki. So aku betul-betul minta maaf. Aku pun batalkan kes tu dan aku harap benda tu tak terjadi lagi. So, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita teruskan ke segmen yang seterusnya. Asal benda boleh ulas. Kepada yang baru pertama kali sampai kat channel YouTube, aku. Jangan lupa klik subscribe dan jangan lupa share video ni. Selamat menonton. Untuk asal benda boleh ulas kita kali ini, kita akan ulas pasal charging dock model TP50521 sebab dia ada satu lagi TP50515 yang tu dia lain sikit dia punya design. Yang ni uh, dia antara yang latest lah. Sebenarnya benda ni pun dah berada di pasaran selama lebih daripada setahun. Uh, so yang ni aku ambil ni pun sebab seller tu suggest this is yang paling famous lah orang ambil. Yang satu lagi tu dia ada indicator dekat depan ni. Cuma yang sana tu dia cakap ada masalah dengan kalau yang korang pakai dia punya kondom untuk dual sense tu. So, produk aftermarket ni dikeluarkan oleh Dolby. Uh, dia mempunyai mode fast charging dan juga indicator semasa charging. So, dalam kotak ni memang takkan ada controller. Dia tulis kat bawah ni. Dia ada datang dengan waranti sebanyak 3 bulan. So, kalau tengok kat sini dia akan ada dual charging slot. Dan dia datang dengan type C. Size produk adalah lebih kurang 85 darab 61 darab 190 mm. So, jom kita nyah kotak dulu. Kat dalam ni apa yang korang akan dapat adalah kabel USB-C to USB-C. Mungkin sepanjang 1 meter kot. Dan korang akan dapat charging dock tu sendiri berserta dengan user manual so dia cakap dia punya input adalah uh, 5 voltage uh, DC iaitu direct current uh, charging duration lebih kurang 3 jam dan operation temperature lebih kurang 5 ke 35 degree C. Secara kasar produk dia dari segi build quality nampak kemas dan dia berwarna putih ada tulis Dobi dekat situ. And then ah ha, ni charging slot dia. So bila kita letak tu kita akan letak dual sense tu macam ni. So just senang je. And then... Dekat bawah ni... Dia ada... Ventilation... Ha, mungkin untuk... Uh, keluarkan udara-udara panas... Yang terdapat dalam charging dock ni... Ha, kat sini ada tulis... Dia punya model dia... Uh, TP0521B... Okay... Input... Output... Lebih kurang 2M... Tapi aku tak tahulah... Macam mana kesan dia nanti... Sebab... Kalau tak silap... Err... Uh, operated current untuk charging dia adalah 1M so tak tahu kesan sampingan dia terhadap dual -sand. memandangkan Sony pun buat benda ni tak berapa nak kualiti sangat kalau nak dibandingkan dengan PS4 so jom kita try operate dulu macam mana moment of truth kita tengok sebab yang ni controller yang aku yakin dia boleh pakai boleh charge ataupun tidak ha, dia cuma charge kat sini ya bukan dekat controller kita so, tengok yang ni boleh charge aku kena tutup lampu lah nak nampak lampu tu dia menyala sekali dekat atas tu oh. So memang ada lampu menyala. So maknanya dia boleh charge yang controller aku yang okey ni. Ha yang ni yang type C yang rosak tu. So kita try charge juga. Okey, pun dah boleh menyala. So maknanya benda ni kedua-duanya boleh digunakan. So benda ni aku beli dengan thumb grip dekat seller yang sama. Sebab time tu ada promo. Tumgrid ni pun aku dapat lebih kurang dalam RM7. So, sebab uh, e-football tak ada. Aku ambil bag-bag je lah. Bagi aku menarik jugalah Tumgrid dia. Sebab macam-macam corak ada. Kau boleh tengok. Check it out. Nanti. Uh, dia design dia macam ni je lah. Uh, kalau nak dibandingkan dengan Tumgrid lama aku tu. Memang dia menyeluruh cover. Jom kita tengok. Uh, dia punya pegang dia tu macam mana dia tak berapa nak menyelubungi sangat uh, dual shock ni uh, analog stick ni tapi cukup lah untuk memadai cover macam tu je dari segi ketebalan pun aku tengok lebih tebal daripada thumb grip lama aku yang aku dapat free masa beli e-football yang terdahulu so aku recommend lah produk ni so daripada korang beli sony yang tak apa-apa Aku rasa produk ni mungkin sesuai lah Untuk membeli docking charger ni Kalau kau ada masalah macam aku Dekat USB-C ni So sekian saja ulasan aku Untuk kali ni Kalau berminat Boleh klik link dalam description Sehingga kita bertemu lagi Assalamualaikum